Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia. Malaysia ku bersih. Saya Fitri di Ban News. Berita hari ini. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata isu yang ditinggalkan kerajaan terdahulu menghalang pelaksanaan janji manifesto yang dibuat Pakatan Harapan khususnya berkaitan royalti minyak kepada Sabah dan Sarawak. Beliau berkata kerajaan terdahulu menyebabkan sejumlah besar dana yang berjumlah 150 bilion ringgit itu sama ada dibazirkan atau meletakkan Malaysia dalam keadaan bermasalah. Ketika ditemui media selepas melancarkan e-dompet OnePay dan platform e-dagang OneShop di pusat beli belah Wan Utama di Petaling Jaya hari ini, Guan Eng bagaimanapun berkata kerajaan akan mengambil langkah konkret untuk memenuhi janjinya kepada kedua-dua negeri tersebut dengan mengambil contoh pembatalan perjanjian rakan pelaksana projek bagi projek Lebuh Raya Pen Bonio. Menurutnya keputusan itu dibuat berasaskan rasionalisasi kos selain untuk memastikan harga perkhidmatan dan pelaksanaan yang lebih baik. Ketika ditanya sekiranya kerajaan akan mempertimbangkan pandangan sesetengah pakar ekonomi bahawa cukai barang dan perkhidmatan GST perlu dilaksanakan semula, Guan Eng berkata kerajaan telah memansuhkan GST pada Jun tahun lalu dan tidak bercadang untuk memperkenalkannya semula. Saya Khairi Fitri di Ban News. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.